76, betul? 76 cm kan Okay, thank you for Your recording Okay, eh? so kalau kita tengok uh, Tekanan atmosfera tu kita ukur Daripada surface of the mercury Yang dalam uh, bowl tu Sehingga kepada uh, Glass tube Yang terakhir yang dia paling naik, jadi kalau kita tengok Itu 76 cm kan Okay, kemudian Di bahagian dalam tu ialah 20 cm jadi soalan dia tanya berapakah nilai tekanan pada dasar uh, mercury dish tu? Faham tak soalan tu? Dia tanya pada dasar. At the base of the mercury tu. Dish. Jadi kita akan tambahlah nilai 76 plus 20 cm. Faham tak ni? Okay, so the answer is 96 cm Hg. Okay ah. Ha? Baik. Lagi. Calculate the atmospheric pressure in the unit of pascal. So guna formula P equals to rho GH. Nanti mm -mm. dapat 1.014 times 10 to of 5 pascal. Okay. Betul ya. So markah pertama adalah untuk uh, apa tu nama dia? Substitute into the formula. Nilai tu. Okay. Jangan lupa uh, 76 cm tu selalu pelajar buat silap. Tolong take note ya you kena tengok eh formula rho GH, you tengok dia punya density unit apa. Kalau unit density dia ialah in kilogram per meter, meter cube. Okay meter kan maknanya dia punya H tak boleh dalam sentimeter. Mesti convert ke dalam meter. So daripada 76 kita convertkan kepada sentimeter. Dia jadi 0.76 ya. Eh? So the answer is 1.014 times 10 to the power of 5 Pascal. Okay, correct. So jawapan akhir bersama unit yang betul itu markah yang kedua. Okay, next. What is the length of the vacuum space when the tube is traced through a height 5 cm? So 10 plus 5 equals to 15 cm. Okay. Uh, macam mana you dapat 15 cm? Sebab ni kita dah bincang dalam tutorial uh, hari eh kita dah bincang dalam kelas sebelum ni kan. Okey tengok balik uh, gambar soalannya. Okey. Now, you nampak ya a uh, 76 uh, Plus 10 a uh, dia 86 kan yang naik atas yang timbul di permukaan uh, vacuum apa tu glass tube yang timbul di permukaan uh, Mercury dish adalah 86 cm betul tak betul tak betul madam ah jadi uh, lepas tu dia kata dia naikkan eh Dia naikkan berapa cm? Dia naikkan 5 cm. Ah, jadi dia naikkan 5 cm. Jadi total yang timbul di permukaan merkuri ada berapa? Faham ke tak faham ni? Amira Shahira. <coughs> Amira Shahira. Ah, faham, faham, cikgu. Okey. Sekarang ni you tengok pada skrin, tolong besarkan eh gambar merkuri barometer ni tolong besarkan. So, pinch dekat screen, besarkan dia. So, kalau you tengok, yang timbul di permukaan ialah 10 cm plus 76, betul tak? Betul. Jadi, 86 cm kan? Betul. Sekarang ni, dia tarik keluar lagi 5 cm. Jadi, berapa yang timbul di permukaan sekarang? 91 cm. Ya, 76 campur 10, campur dengan 5, betul? Betul. Betul kan? Tapi uh, Mercury yang naik ke dalam gelas tube dia maintain 76 cm betul? Betul. betul. Dia maintain 76 cm. Jadi ada berapa baki lagi yang tinggal? Berapa lagi baki yang tinggal? Total 15. tadi ialah 96 cm kan? Eh 96 berapa? 76 cm. Ya, ah, 91. Uh, 91 kan? Jadi uh, yang merkuri yang naik Memang maintain tujuh puluh enam. Jadi 91 satu tolak tujuh puluh enam? Lima belas. Yes. 15. Ada lima belas sentimeter. Faham, Amira? Faham, teacher. Okay, 5B. Boleh dapat ketak 5B? Tolong tanya. Dapat. Hazika, faham, faham ke, Hazika? Faham, Amira. Okay. Okay, next. The tube is lowered down to a depth of seven cm. So jawapan dia 3 cm Okay Macam mana you dapat 3 cm tu? Tolong explain, ah, tengok balik pada gambar Okay, explain Sekarang panjang asal 86 Lepas tu, explain, explain <coughs> uh, panjang asal dia 86. So, nanti uh, 86, dia akan masukkan lagi tube tu ke dalam sebanyak 7 cm. So, minus dengan 7. Jadi, 7 cm yang dia dah masukkan ke dalam. So, sekarang ni panjang tube yang timbul di permukaan Mercury berapa? Akan jadi 79. 79, betul? Bila 79, panjang uh, Mercury level yang naik berapa? 76. 76. Jadi baki tu ialah? 3 cm. 3 cm itu ialah mewakili untuk siapa? Panjang siapa? Panjang vacuum space. Yes, panjang vacuum space. Okay. So betul ya? 3 cm. Okay, good. Thank you, Ain. So for question number 26. <coughs> Question number 26, siapa present? Saya madam. Okay. So presenternya Siapa? Okey, dah bercakap ke? Belum belum dengar suara lagi ni. Ah, uh, saya madam. Okey. Atira. Diagram Tolong... 20. Mm. Diagram 26.1 shows the positions P and Q at different altitude. Two identical simple barometers are placed at both positions. The height of the mercury column in the barometers are shown in diagram 36.2. The density of air at P is 1.2 kg per meter cube, and the density of air at Q is 1, 1 kg per meter cube. A, what is the meaning of density? Density is mass per unit volume. Okay, but mass per unit volume Atira, kalau ditulis dalam bentuk formula m per v boleh ke tak boleh? boleh boleh, apa syaratnya? apa syaratnya kalau kita nak tulis m per v sebagai uh, maksud density apa yang perlu kita buat? Cukup ke kita tulis M per V sahaja? Uh, boleh cakap density is defined as something. Macam itukah? Okay. So, kalau you nak tuliskan density sebagai formula M over V, M itu mesti you define apa dia. So, dekat sebelah dia you kena letak M equal to mass. M-A-S-S. -S. V equal to volume V O L U M E faham faham tak ni faham faham so kalau nak tulis formula dibenarkan but yet you have to write what is m what is v kalau you just letak saja uh, density is m over v ah, salah Okay, mesti letak dia punya definition m itu apa v itu apa Okay eh, so kalau nak selamat, you tulis lah, per, uh, mass per unit, volume. Okay, good. Next. Uh, B, using diagram 26.1 and diagram 26.2, compare the altitude of the surrounding air. The altitude of the surrounding air in diagram 26.1 is lower than in diagram 26.2. Okay. Boleh tengok balik gambar soalan? Okay. So tengok di situ ya. Uh, point P dan point Q. Apa maksud altitude? What is the meaning of altitude? Ketinggian. Yes. Ketinggian. ketinggian. So jangan terkejut eh kalau jumpa perkataan altitude because altitude same meaning with ketinggian. Okay. Kalau you tengok di situ point P dan point Q ya. Yeah. So Q is higher than P betul? Jadi uh, altitude Q adalah lebih tinggi daripada altitude P. Okey, itu satu. Kemudian you tengok pula dia punya uh, height of the mercury level. Okey, kalau you tengok di situ, uh, height of mercury level at P is higher. Manakala at Q is lower. Apa maksudnya tu? Atira? Apa maksudnya tu? height of mercury in P tu tinggi, height of mercury at column Q is lower. Apa maksud dia tu? Dia merujuk kepada apa? Maksudnya kalau lagi tinggi altitude lagi lagi rendah atmospheric pressure. Yes. Okay, align semua dapat ya. So kalau you tengok P dengan Q, Q lagi tinggi. Tapi tekanan atmosfera pada Q adalah lebih rendah. Okay, Q lagi tinggi altitude-nya tetapi atmospheric pressurenya adalah lebih rendah. Dapat tak? Okay, sebab yang ni yang ni saya tunjukkan gambar dia dulu sebab lepas tu soalan berkaitan uh, dengan gambar ni nanti. Okay, back to the answers. Okay, so Atira jawab uh, diagram 26.1 is lower than diagram 26.2. Betul ke? Dia ada bagi uh, Dia bagi 26.1 bukan ke gambar bukit Salah, salah, salah tulis mana dia, maksudnya P dengan Q Yes, so, yeah. so tolong hati-hati You tulis macam ni, markah tak dapat ya, salah So what is the correct answer? correct hmm, answer, the altitude of the surrounding air in, the, in Q is lower than in uh, The altitude of surrounding air in P is lower, eh? Oh, ah, P ah, is ah. P is lower than in than Q. Ah yes. P is lower than Q. Okay? P is lower than Q. Atau. Q is higher than P. Dapat semua? Dapat. Okay. Dapat. Next question. Okay, very good. Next question. Next question. The height of Mercury column in the simple diameter The height of mercury column in diagram P is higher than in diagram Q. Mana ada diagram eh. P diagram Q. <laughs> The height of mercury column in P is higher than in Q. Yes, okay, height of mercury P is higher than Q. Boleh tak kalau kita letakkan simbol ni? Simbol ni. Nampak tak tangan saya ni? Nampak. Nampak. Ah, ha, is that boleh ke tak boleh. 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 boleh boleh tapi ayat kena tulis penuh simbol ni boleh tulis okay simbol tang lebih besar is my uh, tangan kanan simbol yang apa lebih kecil ialah tangan kiri so you can write the symbol but yet you have to write in full sentences maksudnya the high of mercury in P is higher higher tu simbol ni than Q okay Faham eh okay Good. Lagi? Next, the density of air the density of air in P is higher than in Q. Yes. Density of air in P higher than Q. Okay. Boleh tak bagi sebab? Kenapa density pada P is higher? Amira? Uh, sebab um, ada kena-mengena dengan air molecule ke teacher? Yes. Sebab air molecule, Uh, the numbers of air molecule dekat uh, puncak lagi re, lagi sikit daripada dekat bawah. Ya. Yeah. Density tu apa? Ketumpatan. Ah, uh, ketumpatan tu maksudnya apa? Mass over volume kan? Maksudnya kalau jisim dia banyak, mass tu jisim kan? Jisim mass Mass tu disebabkan oleh bilangan molekul yang banyak betul tak? Mass bertambah kalau bilangan molekul tu banyak betul. Betul tak? Okey. Ha. Jadi kalau bilangan molekul tu sikit dalam satu ruangan per, per unit volume. Maknanya kalau keluasan bekas tu, kalau mass tu sikit, maknanya volume dia juga uh, apa dalam ruangan yang besar. Katalah, 10 uh, meter square ada 5 biji gas dengan 100 biji gas. Mana yang lebih tumpat? Yang 100 tu. Ah, yang 100 bilangan molekulnya. Betul tak? Betul tak? Jadi, kalau di puncak gunung, bilangan molekul of air ini berkurang. Jadi bila dia kurang, okey, maknanya dia kurang tu tumpat. Boleh? Boleh tak? Okay. that's why bila kita bergerak pergi ke naik ke gunung, kita perlu bawa extra oksigen tank. Sebab kita tak cukup bekalan oksigen bila berada di atas puncak gunung. Kalau gunung yang rendah-rendah ni kita tak tak kisah sangat kan, macam Gunung Kinabalu, uh, apa lagi uh, Everest. Uh, selain daripada Gunung Everest apa yang you tahu yang tinggi? Gunung Himalaya. Ah, uh, banjaran Himalaya tu nak pergi ke nak pergi ke nak pergi ke Everest lah kan betul tak? Tu iya ke? Nepal tu tempat. Betul. Ha kan? Ha, so bila kita menaik apa panjat gunung memang kena bawa extra oksigen. Okay? So density in P is higher ataupun density in Q is lower than P. Okay. Great? Madam, yes. kalau kita kaitkan dengan altitude dia, attitude untuk menjawab soalan yang mana ni Anissa? Ah, uh, kan yang tadi ada tanya yang density of air kalau dia tanya kenapa tu. Density of air. Kenapa tu? Okey, you nak jawab macam mana? Ah, uh, tak. Tadi Madam cakap um kan jawapan dia dah betul dah. The air is ah uh, dense. Thank you. Mhm. Mm -hmm. tanya kalau nak kalau dia tanya kenapa. Mhm. Mm kalau kita okay. dekatkan dengan altitude. Okey, altitude tu ialah dia punya soalan. Soalan dia tanya kenapa density of air tu berkurang bila dia bertambah dengan altitude. Kan? Kenapa berada di tempat tinggi density of air itu berkurang. So supposed to be jawapan dia ialah bilangan molekul of air itu berkurang. Jadi bilangan molekul of air tu berkurang secara tak langsung uh, dia punya uh, weight berkurang betul tak? Weight, weight eh bukan mass. Mass tu kita nak cerita pasal volume. Eh, mass tu kita nak cerita pasal ketupatan. Uh, kalau kita nak cerita pasal dia punya pressure, kenapa pressure tu rendah dekat akhir atas, kita ambil weight. So, bila bilangan molekul berkurang, maka weight molekul udara tu juga berkurang. Jadi, bila weightnya berkurang, maka dia menekan ke bawah tu berkurang. So, pressure dekat atas adalah kurang. Tapi kalau kita nak bercerita tentang density, kita akan cerita sebagai mass. Bila bilangan molekul of air itu berkurang, Disebabkan oleh ketinggian, maka mass of the molecule itu akan berkurang. Bila mass of the molecule itu berkurang, maka dia punya density akan berkurang. Disebabkan oleh ketinggian. Okay, dapat tak? Boleh. Okay. Alright. So next question is the relationship. Okay. Number C. State the relationship between the altitude and the density of the air. Mm -hmm. So. When the altitude increases, the density of the air, decre the air mm -mm. decreases. Yes, okay. Altitude increases, density of air decreases. Okay, very good. Next. Uh, second, the atmosphere, atmospheric pressure and the density of the air. Mm -mm. Uh, so the answer is the atmospheric pressure decreases when the density of air decreases. Uh, siapa datang dulu? Density datang dulu ke pressure datang dulu? Density datang dulu. Ah, density datang dulu. So when the density of air decreases, the atmospheric pressure decreases. Betul tak? Betul. Kan. Ah, sebab atmospheric pressure dia bergantung kepada density. So density kurang, maka atmospheric pressure dia kurang lah. Okay. Ah, alright. D Amalina juga ke? Ah ah, uh, uh, uh. okay. D. Explain why at the peak of mountain the boiling of water become lower. So the answer is the peak of mountain is at higher altitude. As altitude increases, atmospheric pressure decreases. Lepas tu teachers, ini jawapan kau saya. Kalau saya saya ada tulis sedikit. Ah, uh -huh. uh, bila dekat atas ni, less energy is used. To increase the to reach the boiling point betul kan? Okay, okay. So betul. Sekarang ni uh, jawapan yang uh, siapa tulis ni? Ah uh, Dania. Okay, yang Dania tulis ni dia kata as altitude increases atmospheric pressure decrease. Betul, betul kan? Altitude increase atmospheric pressure decrease. Betul kan? Yang itu semua orang setuju kan? Okay, jawapan satu lagi tu kurang. Kenapa atmospheric pressure decrease menyebabkan boiling point dia lower? Ah, ha. jadi tadi si Amalina dia kata apa? Less energy uses. Ah. Ha. Less energy? Less energy? Uses. Ah. Uh dia -uh. okay, boleh ah less energy loss. Eh macam mana boleh explain lebih sikit? Saya, tak faham sangat soalan ni. Saya jumpa kat internet. Okay sekarang ni bila selalunya kalau kita masak air dekat atmospheric pressure yang biasa iaitu 76 cm Hg kat rumah kita lah kan. Kita masak air katalah uh, 100 meter eh, ataupun kita pakai berapa? Uh, 500 meter cube. Okay, volume dia 500 meter cube. Kita masak pada uh, heat bekalan nahaba biasa lah. Kan? Kita dapati dalam masa 5 minit, air tu dah, pan, dah boil. Dalam masa 5 minit, air tu dah boil. Okay, tapi adakah bila kita bawa ke puncak gunung, Okay, bila kita bawa ke puncak gunung, adakah dengan memasak air dengan bekalan haba yang sama, okay, Adakah 500 meter kubik air itu akan boil dalam masa 5 minit? Pendapat? Pendapat? Pandangan? Any ideas? What do you think? Sama. Masa tak sama kan? Masa tak sama kan. Kalau kita boil 5 meter kubik air dekat bawah, dekat dekat uh, ketinggian biasa dekat apa? Dekat level atmosphere uh, level 76 cm Hg. Pada tekanan atmosferik biasa, kita masak air, didapati lima minit air tu dah boil. Tapi kalau kita bawa di puncak gunung, apa yang you, you rasa? Dia boil pada kurang lima minit atau selepas lima minit? Kurang. Kurang lima minit, betul tak? Setuju ke? Kurang lima minit dia dah boil? Setuju. Okay, Tujuh. kenapa agaknya? Sebab. Kalau atmospheric pressure dia kurang. Maknanya dia kurang tekan air. molekul tu ke bawah, betul tak? Hmm. Uh -uh. Dia tu dia dia kurang menekan molekul air tu. Molekul air tu kan bila tekanan atmosfera kan dia menekan ke bawah. Betul tak? Ditekan ke bawah kan. So molekul air tu kan macam gini. So dia tekan ke bawah. Bila kita tekan dia ke bawah dengan tekanan yang besar, susah tak dia nak putuskan ikatan dia untuk keluar menjadi gas. Susah. Susah kan dia nak putuskan ikatan dia sebab ada benda yang menekan dia ke bawah tu. Tapi bila tekanan yang menekan dia ke bawah which is atmospheric pressure itu rendah, kurang yang menekan dia di ke bawah, jadi ikatan yang rapat ni senang tak dia nak putuskan untuk tukar kepada gas. You boleh nampak hmm. gambar saya hmm. tak? You boleh nampak video kamera saya tak? Saya saya nampak. buat action ni. Boleh nampak. nampak kan? Nampak. So dia nak nampak. putuskan ikatan tu disebabkan oleh atmospheric pressure yang menekan dia kurang, maka dia nak putuskan ikatan dia untuk bertukar kepada gas itu lebih mudah atau lebih sukar? Is it easy or difficult to uh, break the molecule bond to change its phase kepada gas? Lagi senang ke lagi susah? Kalau tekan atmosfera dia kurang? Senang. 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 Lagi senang lah. Contoh you, Kepala you kena empap dengan sepuluh Sepuluh set buku teks Buku teks pula, buku rujukan letak atas kepala you Rasa berat tak kepala you? Berat Susah tak berat. you nak jalan? Susah tak you nak jalan? Susah, susah. Jadi ibaratnya you letak sepuluh set buku teks uh, Buku rujukan atas kepala you tu Ibarat you ditekan oleh tekanan atmosfera Okay? Jadi you nak bergerak susah Betul tak? Tapi bila saya cuma letakkan dua Buku rujukan atas kepala you Apa you rasa senang, ha, senang, tekanan, senang Tekanan yang menekan kat kepala you tu Besar ke kecil Kecil kan? Jadi senang tak you nak jalan Senang Lagi hmm, senang. senang untuk you nak jalan betul tak Lagi senang untuk you bergerak Sebab beban yang kat kepala you tu rendah Sikit Jadi sama juga dengan uh, water molecule ni Bila water molecule berada dekat pada Atmospheric biasa tekanan yang biasa so molekul ni dia ada ikatan kan jadi untuk dia putuskan tu dia akan perlukan katalah 5 minit masa untuk dia putuskan ikatan supaya dia boleh bertukar kepada gas tapi bila atmospheric pressure yang menekan dia tu kurang maka dia nak putuskan ikatan tu lebih mudah faham so masa consume untuk dia bertukar kepada gas ataupun untuk dia capai kepada boiling point tu adalah less than 5 minit Contohnya lah, less than 5 minit. Kalau dekat tekan atmosfera biasa, 5 minit untuk dia jadi uh, gas. Tapi bila kita bawa ke puncak gunung, dia akan consume only 3 minutes, dia dah boil. Because of the less atmospheric pressure. Faham tak ni? Faham. Okay, so mana soalannya tadi? Dah hilang dah? Okay, so as altitude increase, atmospheric pressure decreases. Itu point yang pertama untuk markah yang pertama. Okay. So second point, sebab maka dia two marks. ya. Eh? So second point, um, maksudnya bekalan haba yang dibekalkan untuk putuskan ikatan itu bertambah ke berkurang? Berkurang. Yes. Yeah. So point number two, less heat needed to change the liquid to gas. dapat less heat energy needed to change the liquid into gas. Faham maksudnya eh? Isa yeah, kalau ha, cakap yeah. less energy needed to break down the uh, bond with, between water molecule boleh ke? Okay, between uh, less energy needed. So energy tu energy apa? Heat energy. Heat energy kan? Okay, to break the bond, break the bond tu break the bond apa kepada apa? Oh, liquid to gas. Ah, liquid to gas. Mana satu jawapan yang lebih, lebih, lebih jelas? Jawapan you ke jawapan saya? apa teacher. Ha, yeah. so bila you nak jawab, that's that's the main problem with the answers of the student. Dia jawab tidak specific. So you have to write your answer specific. Okay, kalau energy, energy apa? Less energy needed, energy apa? So you kena tulis less heat energy needed. Okay, to break the bond. Ah, uh, to break the bond tu apa kepada apa? You kena letak lah. Okay, to break the bond of the Uh, liquid molekul To gas Okay dapat Dapat tak? Okay kenapa less heat energy needed? Sebab tekanan yang menekan molekul air tadi tu Tak kuat Jadi dia nak putuskan ikatan tu senang lah Tak payahlah pakai heat yang banyak Faham tak? Sebab heat dibekalkan kan untuk putuskan ikatan kalau ikatan tu dia dah memang tak kuat because of pressure yang menekan dia tu kurang Jadi ikatan tu senang tak untuk diputuskan dia tak perlu heat energy yang besar Dapat tak? Dapat teacher ha, Faham eh? Dapat Ah, ha, Okay alright So ada soalan daripada 5B? Is it okay? Faham ya. Okay very good Okay, okay. next question Number 37? Siapa present? Saya, Madam. Okay. Alright. Okay. What is the question? Ah, uh, okay. So question 27A, state one factor that causes ah uh, the pressure. So jawapan dia saya jawab depth of water. Depth of water. Hmm. Kejap eh. Apa soalan ni? Tengok je. Tak nampak. Factor Baca sikit soalan ni. Soalan dia uh, factor that causes the pressure. State one factor that causes the pressure. So dia nak tahu sekarang ni dia swimming under sea water. Experience pressure 240 cm Hg. Apabila dia menyelam masuk dalam air. Dia berenang masuk dalam air. Dia masuk dalam air ke dia berenang permukaan ni? Dia masuk dalam air kan? Masuk. Betul tak? Ha, dia masuk dalam hmm. air. Betul tak? Bila dia masuk dalam air, siapa yang menekan dia? Water Yuhu! Siapa molecule. yang menekan dia? Water, water molecule. Water molecule tu menekan dia. Apa yang menekan water molecule tu apa? Kuantiti hmm. fizik dia. Hmm? Weight. Betul tak? Weight tu akan turun ke bawah. Weight tu ke bawah. So bila orang tu masuk dalam air, weight tadi tu akan tekan kan setiap permukaan badan orang tu. Betul? Betul. Betul kan? So dia akan attack to all direction yang yang ada pada orang tu. Jadi soalan dia tanya state factor that causes the pressure. Ha apa yang menyebabkan pressure tu? Apa apa sebenarnya faktor yang causes the pressure tu? Kenapa Wait. you jawab temperature? Uh, salah dia je, tak potong. Ah okay, so sebenarnya dia adalah disebabkan oleh weight. Faham tak ni? Faham. Ah, so weight of water. Ada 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 jawapan lain? Mhm. Ah uh -huh. cakap dia sikit apa tu? Ya tak dengar apa dia? Density apa tu? Density macam saya kata uh, pressure pressure kan tadi saya kata kan pressure dia adalah disebabkan oleh berat molekul itu yang menekan ke bawah. Faham tak? Macam atmospheric pressure dia disebabkan oleh weight of molekul air yang menekan kita ke bawah. You faham tak? Kalau kita berada dalam air, weight of the water molecule yang press us ke bawah. Sebab apa weight ke bawah? Sebab tarikan graviti tu is the center to the earth. Jadi graviti tu memang akan menghala ke bawah. Faham? Okay. Pressure is due to the weight of the molecule. Kalau density baru disebabkan oleh mass of the molecule. Faham? Faham tak? Baik. Ah, jadi you kena jawab weight lah. You tak boleh jawab density sebab dia cakap pressure. Hmm, okay, weight of water dan satu lagi sebab bila kita berada di dalam air, ada dua pressure yang menekan kita. Satu pressure of weight of the water, betul tak? Satu lagi ialah? Atmospheric pressure. Yeah, atmospheric pressure Sebab air itu berada Di atas permukaan bumi Jadi bila dia berada di atas permukaan bumi Dia tidak boleh lari Daripada tekanan atmosfera Kecuali dalam bekas bertutup ha, Kalau bekas bertutup Atmospheric pressure tak boleh masuk Okay eh Baik Second Uh, second question, the atmospheric pressure, pressure is 76 cmHg. Calculate the depth of the diver. So, the dia kata the density of mercury is 13.3 times the density of seawater. So, saya guna formula pressure equals to P atm plus P water. So, um, pressure dia Uh, 240 bagi 100 sebab nak tukar jadi meter darabkan dengan 9.81 darabkan dengan density of mercury 1.36 time 10 power of 4 mm -hmm. So jawapan akhir? Uh, um, lepas tu um, PAPM tu Density of mercury darabkan dengan 9.81 darabkan dengan 0.76 Pluskan dengan density of eh, pressure of water Um, so, dia kata pressure of water, density of mercury is 13.3 times dengan density of water. So, mercury hmm. tu bahagikan dengan 13.3. Untuk dapatkan density of water, darabkan dengan 9.81, darabkan dengan H. Sebab kita nak tahu H dia. So, jawapan akhir, H dapat 21.81 meter. Okay, jawapan betul, 28.81 meter. Tetapi, explanation tu saya rasa Most of your friends uh, tak boleh nak kecap. Okay, uh, so can you explain it slowly, step by step? Zani, boleh teacher. Okay, so P total bermula daripada total atmos uh, total pressure. Okay, tengok so, tu. Yang lain tolong besarkan sike. Uh, pinch pada screen besarkan uh, tu. Ada tak yang tak boleh nak besarkan? Saya rasa kalau pakai laptop, you boleh pakai. Uh, butang yang kat tepi tu yang ada dah apa butang kecil banyak-banyak tu kan. Ha, tekan you besarkan, I tambahkan je. So besar eh. Make sure you besarkan you punya screen. Kalau tak you tak nampak. Okay explain Izzani. Okay so P total tu uh, cara nak kira dia guna rho GH tu uh, nak tahu density uh, kan dia dah jab, kasi. jap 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 Izzani. P yeah. total ialah P ATM tambah P water. Ah. Uh. Ha itu tu kan dekat-dekat dalam gambar dalam dalam apa? Dalam jawapan tu kan dia ada tulis P total sama dengan P ATM tambah P water sebab kita nak tahu tekanan uh. total. Tekanan bersih. Pressure dia. Okey so kita kena tambah atmospheric pressure dengan water pressure. Ha lepas tu baru you explain kan lain. Okey lepas tu. Okey so nak cari P total tu haa um, 240 bahagi dengan 100 sebab nak tukar jadi meter. Okey yang asal dia bagi berapa ni? 240, 240 ni apa? CMHG. Pressure. Okey betul. So you tukar dulu ke dalam Pascal ya? Ha. Uh. You tukar dalam Pascal ke? 240 tu? Saya tukar tak. tukar edit meter. You tukar kepada meter. So bahagi 240 dengan, cm. 100. Mm -mm. Okey betul. So 240 divide by 100 sebab kita nak dapatkan dia dalam unit meter. Okay, selepas tu. Darabkan dengan 9.81, darabkan dengan density of mercury. Mm -mm. Untuk dapatkan unitnya adalah pascal. Okay, yang lain ni dapat ke tak ni? Bye. Dapat. cepat. Oh, saya nampak Afika Aida. Afika Aida, can I Can you say something? I want saya dah lama tak dengar suara you. Afika Aida. Afika Aida. Afika Aida. Ah, Afika Aida tak menyahut tu Afika Aida ni. Fika, where are you? Hmm, badan ada, suara tak ada. Adakah dia type dekat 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 ni? Tak ada eh, tak ada. Tak ada chatting pun. Hmm. Tak apalah. Farah Wahida. Ya, madam. Ha, faham ke tak? Faham. Kita tukar ke dalam Pascal dulu. So, Rho GH. So, total pressure tu kita tukar dulu ke dalam Pascal. Okay, kemudian uh, kita dapat PATM. Atmospheric pressure dia, PATM dia, dia bagi berapa kat situ? Okay, Zani. Okay, PATM dia um, density of mercury darabkan dengan 9.81 darabkan dengan 0.76 sama juga kita tukarkan ke dalam unit meter okey tambah dengan tekanan air okey so hmm. dia kata the density of mercury is 13.3 times the density of sea water so mercury hmm. punya density bahagikan dengan 13.3 untuk dapatkan density of sea water Okey. Uh, ah itu kenapa bahagi dengan 13.3? Sebab density of mercury ni 13.3 times of density of water. Okey, so oh 13 kali. Jadi kita nak tahu berapa berapa density of sea water, maka kita bahagikan dengan 13.3. Okey. Kemudian kita darabkan dengan G. Lepas tu H untuk water kita tak tahu betul? Betul. Okay next. Okay so nanti dapat H dia 21.81 meter. Ya. Yeah. Jadi you tengok eh betul-betul uh, jalan kerja yang ditunjukkan oleh Dia Safia ni dah betul dah. Okay so saya nak you tengok betul-betul. So dalam unit pascal untuk total pressure kita dapat uh, 320195.4 uh, pascal ya. Yeah sama dengan uh, atmospheric pressure dia 101396.16 juga pascal pluskan dengan 10031.28 darabkan dengan h sebab h kita tak tahu Okay so ini uh, kalau you nak darabkan dengan 10 to the power pun boleh tapi macam uh, jawapan dia ni dia terus bagi 320195.4 dia tak tulis 3.2 times 10 to the power of uh, Kalau you nak buat macam tu pun boleh So and lastly you akan dapat HDL 21.8 21.81 meter Okay yang lain ni dapat ke tak? Dapat Okay Awi Awi tadi jawab dapat, dapat, dapat Hopefully betul-betul dapat ya Sebab ni nanti betul -betul. you kena hand over you punya tutorial eh Okay baik ada lagi Ezra ni? Ah uh, Teh Ha pula present. Okay, thank you Ezani. Alright, question C. Mm for question C, table 27 shows the characteristic of the diving suit for scuba divers. Based on the information in table 27, state the suitable characteristic of diving suit to be used in cold water. Give reason for the suitability of the characteristic. So what are okay. uh, characteristic first density of material? Uh, so pilih low reason dia sebab lighter weight. Okay. So dia nak karakteristik untuk diving suit. Diving suit. Baju untuk menyelam. Okay. Dia nak menyelam dekat mana ni? Dekat dalam laut. Laut. Tadi ada ada statement you cakap tadi. Scuba diving apa cold dia water. Punya tu? Ah, ha, cold water. Untuk menyelam dalam air yang sangat yang sejuk lah. Okay, so karakteristik yang dia bagi density of the material of the suit, ability to stretch, thickness of the material. Okay, so itu tiga karakteristik yang you kena explain. Okay, the first one. Karakteristik first, density of material, low, reason, lighter weight. Okay, density of material of course lah dia kena low. Reason lighter. Cukup. Tak payah tulis weight Lighter sahaja Okay, kemudian uh, Second, ability to stretch High uh, Reason, easy to move Easy to swim Easy to move Okay, betul uh, Third, thickness of material Thick uh, Reason, to maintain body temperature Thick, tebal eh Okay, kenapa to maintain the body temperature? Sebab dia dekat dalam cold water ah, Jadi bila pakai baju kita pun Kalau sejuk kita pakai baju tebal ke baju nipis? Tebal. Tebal. Ha, tebal Kita pakai baju tebal Jadi kalau dalam air So kita pakai thickness of material tu Kena thick. Okay so that kita punya Body temperature akan maintain eh? So betul? Maintain the body temperature Ataupun kita boleh Slashkan dia no heat loss from the body so okay d based on the answers in c choose the most suitable diving suit so to be used in cold water q mm -hmm. q eh betul eh so yes q sebab density of the material low ability to stretch high thickness of the material thick okay betul q alright lagi dan next hanahu Oh, tak ada. Uh, tak ada lagi satu soalan eh? Dekat. I e, tak ada e? I? Ada. E, I orang lain jawab. okay, baik-baik. Bye, bye. E, when divers stay, stays in deep water for a long period of time, the diver have to come to the surface slowly. Explain why. Different depth Use different pressure. The lower the depth, the lower the pressure. Hmm, berapa markah eh? ni? Dua je main Dua, okay Okay, apa jawapan ni? Different depth produce different pressure The lower, the depth, apa? The lower, the pressure The lower, the pressure Different depth produce different pressure The lower, the depth, the lower, the pressure So, apa kaitan dia dengan uh, diver yang berada di dalam air Dia tak boleh naik dengan cepat Kan kita... Siapa yang pernah tengok cerita orang yang menyelam dalam air? Hari tu masa dalam kelas saya ada cerita pasal yang cerita 30, eh apa? 47 deep. 47 Ingat tak? 47 meters down and kids. Ah, 47 meters down eh apa? Apa tajuk dia? Yang yang dia duduk dalam uh, shark hmm. cage tu kan? Yang dia terjatuh dekat dasar laut kan? Lepas tu dia, hmm. dia nak naik ke permukaan tu, dia tak boleh naik dengan cepat terus berenang daripada bawah terus naik ke atas bukan disebabkan oleh shark yang banyak di sekeliling dia tapi because of the pressure dia tu akan berubah secara mengejut so body kita ni body kita ni dia nak adapt kepada perubahan pressure tu dia tak boleh secara mengejut you faham tak you faham tak faham. ah faham. jadi nanti kita akan body kita ni akan terkejut bila kita, bodi kita akan terkejut Sistem dalam badan kita terkejut Dia akan menyebabkan uh, Kesan Dari segi tekanan dalam badan kita Dari segi oksigen yang masuk dalam otak kita So semua tu akan, akan terkejut uh, Jadi dia akan menyebabkan sistem dalam badan kita korab Korab eh, betul ke korab nama dia Sistem dalam badan kita jadi tonggang terbalik lah Eh, jadi sebab itu dia kena uh, secara perlahan-lahan to adapt the process tu very slow supaya body kita, sistem body kita tu akan uh, apa, adapt dengan changes tu dengan dengan betul lah. Okay, so apa kita nak jawab dekat sini? Different depth produce different pressure, lower the depth, lower the pressure ni macam jawapannya kurang tepat. Okay, sebab kita nak menunjukkan yang badan kita ni dia terkejut. So apa yang perlu kita tulis? Teacher, The dia ada kena guna nitrogen ke teacher? Mm, yelah, sistem dalam badan lah maknanya uh, Bila kita berada di bawah air Kita akan kekurangan bekalan oksigen, betul tak? Jadi bila kita secara mengejut naik ke permukaan Badan kita mengandungi bekalan uh, Apa tu? Kekurangan oksigen Jadi dia apa? Bekalan apa yang ada yang kita sedut tu? Bukan Ni oksigen? Nitrogen Is it nitrogen? Nitrogen eh? Nitrogen ke karbon monoksida? Nitrogen eh? Ah, yelah tu nitrogen. Jadi dia akan mengalami keracunan. Keracunan apa? Keracunan nitrogen. Saya tak ingatlah dalam cerita tu dia cakap apa ya Zani? Siapa yang tengok cerita tu? Nitrogen tak saya ah, nitrogen, nitrogen tu dia akan menyebabkan keracunan pada otak dia eh. Apa nitrogen tu masuk kat otak kan? Haa. Uh -huh. ah, so that boleh, ah, boleh mati kan? Haa. Lagi satu, tekanan dalam badan dia daripada rendah terus pergi ke eh, daripada tekanan tinggi terus pergi ke tekanan rendah kan. Dia apa, badan tu akan jadi sistem korab lah dalam badan dia. Jadi dia boleh jadi, boleh mati juga daripada segi deg degupan jantung. Kan? Okay, jadi macam mana kita nak tulis? Apa? Our body need Apa? Any idea? Hmm. Apa dia? Our body need to adapt with the pressure changes slowly. Okay. Point number one. Tolong catat. Our body, body system eh. Our body system needs to adapt. Pressure changes slowly. Dapat. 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 Okay. So, yang kedua, to avoid. To avoid apa? Kalau sistem dalam badan kita korup, apa kesannya kepada diver? Apa kesannya kepada diver? Boleh mati ke madam? Uh, boleh mati, boleh cacat, boleh mengalami kesakitan. Okay. So, to avoid sickness to the diver. To avoid sickness to the diver. Okay. Dapat eh. Our body. Our body system need to adapt. The temperature, temperature, the pressure changes slowly. Okay, yang kedua, to avoid the sickness of the diver. Untuk mengelakkan kesakitan. Okay. Boleh? Dapat? Boleh. Okay, so next. Ni dah habis kan eh? soalan number 27. Okay, we go to 28. Thank you. Okay, question twenty-eight. The last question of the structure. Okay, untuk soalan twenty-eight. Mm -hmm. A diagram twenty-eight point one shows the cross section of an aeroplane window. Mm -hmm. A one. What is the pressure of inside the cabin? Uh, saya jawab, the pressure inside the cabin is lower than the outside of cabin. Dia tanya, what is the pressure of air inside the cabin? Bila dia tanya what, what itu ialah apa? Dia nak tahu apa? Dia jawab apa? Teacher. Yes. Atau bukan nilai pun tak apa. Tapi dia nak tahu apa. So, you kata the pressure inside the cabin is lower than the outside cabin itu sebenarnya bila kita berada pada satu ketinggian is that correct that pressure luar lebih tinggi daripada pressure dalam? Bila kita berada di tempat tinggi, sekarang ni dalam kapal terbang kan? Bila dalam kapal terbang, kita berada pada altitude yang rendah ke altitude yang tinggi? Altitude yang besar? Tinggi. tinggi. Yes, high altitude. High altitude, pressure dia adalah? Rendah. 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 Jadi kalau tengok dekat sini jawapan Yasmin ni pressure inside the cabin is lower than the outside of the cabin. Is that correct? Uh, sepatutnya outside cabin tu maksudnya atmospheric pressure di luar kapal terbang sepatutnya yang lebih rendah betul? Betul. Ha. Okay so soalan dia pun tanya what? Okay actually bila kita berada di dalam kapal terbang the pressure inside the cabin itu sebenarnya menyamai tekanan atmosfera biasa yang kita ada di, sewaktu kita berada di bawah. Faham tak? Ha, jadi apa kita nak tulis sebenarnya jawapan tu? Okay. The pressure inside the cabin same with the atmospheric pressure. Okay, maknanya nilai dia berapa? 76 cmHg. Ataupun uh, 1.014 times 10 to the power of 5 pascal. Sebab dia tanya what. What tu apa? So, apa tu you kena nyatakan lah. So, the pressure inside the cabin same as the atmospheric pressure. Atau you boleh jawab. The pressure inside the cabin is 76 cm Hg. Atau the pressure inside the cabin is 1.014 times 10 to the power of 5 pascal. Maknanya tekanan atmosfera dia sama macam kita berada dekat bawah. Dia maintain the same atmospheric pressure. Faham ke tak faham ni? Faham. Ah, ha. Okay. Jadi yang berubah tekanannya ialah di luar. Dalam kapal terbang tekanan dia sama. Cuma kita akan ada rasa lah. Bila kita mula-mula naik ke atas kapal terbang tu kita akan ada rasa sedikit perubahan tekanan yang menyebabkan telinga kita pekak. Betul? Betul, betul tak? Betul. Ha. So yang menyebabkan tekanan telinga kita tu ada perubahan dari segi tekanan lah. Ha. Walaupun dia dah maintain dia punya pressure dekat dalam kabin tu sama tapi dia still ada sedikit uh, kita boleh rasa. Uh, tapi tak teruk sangatlah. Tak adalah sampai apa uh, kita berdarah telinga ke apa ke tak ada. Eh? Sebab uh, dia cuma ada rasa sikit. Macam kalau kita uh, balik kampung, eh, dah lama tak balik kampung eh. Balik utara ke kan yang lalu highway kan naik lebur raya daripada selatan nak pergi ke utara. Lebur raya utara selatan. Sampai kat genting sempah tu kan ada yang naik bukit tinggi yang turun bukit Pernah lalu tak? Pernah ah, Kan bila kita naik kat situ Kena bawa slow je Lepas tu telinga kita pada sing kan? Ya yeah. ah, Sebab dia naik bukit dan turun bukit So menyebabkan telinga kita tu ada Ada rasa pekak sikit hmm. Okay So bila perubahan pressure tu memang ah, Biasanya telinga kita lah yang akan rasa dengan cepat Yang dapat mengesan dengan cepat tu Biasa telinga kita So telinga kita akan rasa pekak sikit ah, eh? Okay Dapat ya? So jawapan dia ialah the pressure inside the cabin is equal ataupun same with the atmospheric pressure. Atau you boleh bagi nilai 76 cm Hg atau 1.014 times 10 to the power of 4 Pascal. Okay, baik next question. Uh, based on the pressure concept, explain why the window has been designed to have this shape. So ah uh, bentuk window tu ada 4 markah eh? Melengkung. Empat markah, Ya. Yeah. Cuba you explain sikit dalam uh, ayat yang you faham. Sekarang tekanan tak sama, betul? Betul. Tekanan tak sama, tekanan mana yang lebih tinggi daripada tekanan mana? Uh, tekanan Ah, ha, tekanan mana? Tekanan luar. Tekanan luar. Sekarang ni perbezaan tekanan. Betul tak? Yang luar tekanan dia tinggi ke rendah? Rendah. Okay, rendah, rendah. Rendah. Yang dalam tekanannya ting tinggi. Tinggi. Biasanya daya akan terhasil apabila berlaku perbezaan tekanan. Did you remember about uh, the lesson yang kita belajar sebelum ni? Kenapa air perlu letak pada tang dekat atas rumah? Pipe kena letak dekat bawah. Sebab apa? Dalam tangki tekanan tinggi, dalam pipe tekanan rendah. So that pipe eh, air akan mengalir dari tekanan tinggi pergi ke tekanan rendah because pro, force terhasil. Betul? Force It terhasil can. apabila berlaku different pressure. Force akan produce bila ada different pressure. Sekarang ada different pressure tak? Ada. Ada. Tekanan dalam kabin adalah besar. Tekanan luar kabin adalah kecil. Kecil. Jadi force akan terhasil dari mana ke mana? dari inside cabin dari tekanan tinggi ke kawasan tekanan rendah, rendah betul tak jadi apa berlaku kalau cermin itu tidak begitu kuat dia akan pecah dia akan pecah so tekanan yang besar daripada dalam kabin akan menghasilkan daya yang besar so dia akan menyebabkan uh, window tadi tu crack sekarang ni kenapa dia tak crack sebab bentuk dia melengkung. Satu bentuk melengkung macam tu. Lagi satu dia ada akrilik plastik window kan. Dia cermin dia tu ada kan one layer aja tu. Dia one layer ke tu? Dia ada tiga layer. Ah dia ada dua double layer kan. Tengah-tengah tu dia apa? Dia kosongkan lepas tu dia akrilik plastik window kan. Akrilik. So ah uh, akrilik tu maknanya tebal, kuat acrylic plastik window dia kuat eh dia tak pakai dia tak pakai gelas sebab gelas tu dia senang untuk crack okey jadi apa kita nak cakap kita tadi kita kena sebutlah inside cabin pressure is higher than ha ah, higher than outside cabin pressure okey lepas tu apa yang terhasil apabila uh, ada uh, apabila insight besar dalam dalam luar kecil. Apa yang terhasil? Force terhasil. Ah, different pressure dulu terhasil. In different pressure. Ah, so different pressure akan terhasil dan dia akan menghasilkan daya. Betul tak? So daya tu akan menyebabkan cermin tu pecah. Jadi untuk mengelakkan cermin tu pecah dia kena design ikut bentuk yang uh, dia bagi ni lah. Okay so macam ni kita nak tulis tadi First point pertama you kena sebut The pressure inside the cabin is higher Than the pressure outside the cabin Due to Due to Increases of the altitude, Hmm. Okay Lepas tu Point yang kedua, different pressure or occurs. Point yang ketiga, dapat ke tak ni? Yuhu! Dapat. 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 Apa yang terhasil apabila different pressure produce? Different pressure dapat. occurs? Yes. So, point number three, Force is produced to push the window. Okay. Betul. Betul. Okay, jadi point number four. The shape of the windows is designed to Tu apa? We force tu. Ah yes, to withstand, the to withstand force. the force. Okay, boleh ulang balik apa yang saya bagi tadi? The pressure inside cabin is higher than pressure the outside of cabin due to altitude. Okay. Attitude. Okay. Pastu second point, the different pressure is. Uh, the different pressure occur Okay uh, Third point Force is produced to push the window mm -hmm. To the fourth point The shape of the window Is to withstand the force Okay It's designed to withstand the force Okay Dapat? Okay, hmm, okay very good Alright next question Ada lagi? Ada lagi ke? Ada ada uh, Diagram 28.2 Shows a 14 barometer to be used To measure the atmospheric pressure So table 28 Shows the characteristic of the same components In the barometer You are required to investigate the characteristic of barometers Explain the suitability Of each characteristic of the barometer Determine the most effective Barometer tube to be used to measure The atmospheric pressure Give reason for your choice Okay so dia nak kita pilih barometer yang sesuai untuk ukur atmospheric pressure ya. Yeah? So karakteristik yang dia bagi ialah density of the liquid, material of bag, okay kemudian material of the protecting tube dan extra measuring instrument. Okay so ini ialah barometer 14 ya. Yeah? So tengok back dia dekat bahagian bawah Kemudian kita tengok gambar Gambar diagram 28.2 tu Okay density of the liquid Yang ada dekat dalam tu Okay kemudian kita ada Material of the back Tengok pada diagram 28.2 ya yeah. Material of the protecting tube Protecting tube tu ialah lapisan luar Okay yang Melindungi me, me barometer tube Okay, kemudian extra measuring instrument. Okay. Baik. Karakteristik yang pertama, density of the liquid. Ini kena tulis dalam bentuk jadual ya. Tahu tak nak betul tak? Yes. Okay, thank you very much. Okay. Yang pertama. High density of liquid explanation due to reduce length of tube. Okay, betul. High density of the liquid Okay, so reduce the length of the tube. Maknanya bila high density, macam saya bagi tahu tadi, bila dia high density, molekul-molekul dia adalah padat, rapat antara satu sama lain, betul? Jadi bila dia ditekan oleh tekanan atmosfera, dia nak pindahkan tekanan itu kepada molekul sebelah dia, senang ke susah? Senang ke susah? Pariha, excuse me, you yeah, madam, yeah, bila density itu tinggi, maknanya kedudukan molekul molekul dia rapat rapat antara satu sama lain betul tak? Jadi bila ada daya atau tekanan yang menekan dia, dia nak pindahkan tekanan dia tu kepada orang sebelah dia tu senang ke susah? Pariha, mm, senang. Senang. Jadi dia akan pindahkan tekanan tu secara efisien. Jadi dia perlukan uh, ke, apa dia dia tak payahlah nak naik tinggi sangat. Faham tak sebab dia dah efisien. Senang je. So length of the tube tu tak perlu kenaikan dia tu bila ditekan oleh tekanan yang tinggi, kenaikan dia dalam tube tu tak perlu naik banyak. Sebab dia dia efisien. Dia pindahkan tu dengan mudah. Okay? So reduce the length of the tube ataupun the length of the liquid column is reduced atau the shorter tube is required. Okay? So reduce the length of the tube tu pun boleh lah. Alright. Correct. Next. Material of the bag. Of the leather bag. Material of bag made up of leather. Okay. Strong. Strong. Okay. Boleh? Strong. Okay. Material okay. Of hmm. Okay. Basic tin tube made of brass enables to decay around evening. Brass apa? Brass apa? Pasemayu? Brass a uh, brass apa? Inmelih. Brass, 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 brass tembaga eh? Is it tembaga? Brass. B R A S S. Anyone boleh tolong check kan? Tembaga. Tembaga. You belajar kimi chemistry kan? Tembaga tu benda apa? You belajar chemistry kan? Pernah dengar brush tak? Brush, tembaga. Tembaga ni a uh, itu you tahu tak kalau orang kahwin ada bunga paha dia letak atas satu dulang. Pernah tengok tak? Pernah, pernah. Pernah kan? Bunga paha Uh, dia kita panggil dia sebagai dulang paha. Pernah dengar dulang paha? Kalau orang kahwin nak letak bunga, bunga paha tu yang ada bunga telur tu kan? Dia letakkan atas satu dulang dulang paha tu. Yang itu diperbuat daripada tembaga tu. Dan tembaga ni sebenarnya uh, berharga jugalah. Tembaga, tembaga. Is it tembaga is copper? Copper apa? Copper apa? Copper apa? Kuprum. Copper is kuprum. Copper bukan tembaga eh. Teacher, brass bukan ni combination kuprum. of copper and zinc. Dia alloy. Alloy, ya. Yeah. Maknanya dia copper juga tapi dia plus dengan zinc. So dia lebih kuat lah. Kan? Okay, so... So apa pilihan yang dia ada dekat dalam soalan tu boleh tak saya tengok balik? Saya tak ada soalan ni sebenarnya. Dia bagi apa? Brass dengan apa? Brass dengan glass, uh, jadi kalau glass ni dia mudah pecah betul. Brass mudah uh, glass mudah pecah betul. betul. Uh, uh, jadi pilihan yang ada antara glass dengan brass kita pilih brass lah. Okay, so kita boleh letak dia sebagai strong. Kalau susah sangat nak bagi alasan lain kita letak dia sebagai strong. Okay, dapat ya? So jawapan tu kita ambil strong. Okay next. Measuring instrument, extra measuring instrument. Thermometer as extra measuring instrument to give temperature. Okay. The okay thermometer. Ada ada yang lain ke? Pilihan dia selain daripada termometer dia bagi apa? Tengok jap. Hydrometer. Hydrometer. Hydrometer ini adalah untuk mengukur density. So, dia kurang sesuai. Okay, sebab kita nak ukur atmospheric pressure eh. Jadi, atmospheric pressure ni biasanya kita akan ukur tempat tinggi dengan tempat rendah. Betul? Tempat tinggi dan tempat rendah biasanya akan berubah dari segi dia punya temperature. So, kita gunakan termometer. Okay. So, allow to, to read the temperature. Okay. So, give temperature of the barometer. Actually bukan temperature of the barometer. Dia nak ukur temperature apa sebenarnya? It dia nak ukur ah uh, dia nak ukur temperature surrounding kan? Okay. Ah uh -huh. uh, so you tak boleh tulis itu give temperature of the barometer. Okay. So give tu pun salah. Eh? Give tak bolehlah tulis read atau measure temperature of the surrounding. Okay, baik. So, tolong betulkan yang breast tu. And able to be carried around easily tu, you tukar kepada strong. Okay, baik. Jadi, barometer X is chosen. Have high, explanation dia, have high density of liquid back made out of leather protecting tube made of glass thermometer as extra instrument. Yeah, thermometer as extra instrument. Okay, so barometer X ya. Yeah. Barometer X is chosen. Okay, very good. So, pilihan jawapan dia kena letak dalam jadual juga seperti yang ditulis oleh Yasmin ya. Nah, yeah. dan buatkan kolom untuk explanation untuk uh, reason kenapa kita pilih X. Barometer X. Okay, very good. Thank you very much. Okay, ada lagi soalan. The last one, I think C can. Ah, uh, C. Mm -hmm. So the atmospheric pressure at the sea level, yeah, is seventy six cmHg, While the atmospheric pressure on the top of a mountain is thirty centimeter hg. Mm -hmm. The density of mercury is one point three six times ten to the power of four kg meter cube, and the average kg per meter cube and the average density of the air is mm -hmm. one point three kg meter per meter cube. So ah uh, see uh, first calculate the atmospheric pressure at the sea level in the unit of millibar. Mm -hmm. So ah uh, guna pressure ah uh, equals to the formula rho g h so ambil um, ah uh, density mercury times dengan 9.81 ah uh, times dengan 0.76 sebab so dah tukar daripada cm per meter so mm -hmm. dapat unit of pascal which is 1.014. Mhm. Mm so, Times 10 to the power of 5 pascal. Ah, times okay. 10 to the power of 5. So, so, kena tukar dulu dalam pascal ya. Baru boleh kita tukarkan dia kepada milibar. Sebab unit conversion of the milibar tu ialah dalam pascal kan? Hmm. 100 pascal sama dengan 1 milibar. So, hmm. kita nak tahu 1.01396 times 10 to the power of 5 pascal tu berapa milibar. Okay? So, kita bahagikan 100 untuk dapat yes. 1013.96 Milibar. Okay, so betul jawapannya. Atau you tukarkan dia ke dalam unit times ten to the power, so one point zero one four times 10 to the power of three, three pas, three uh, milli bar, okay? Hmm. So, ah, mm. uh, second, determine the height of the mountain. So mula-mula kita guna uh, formula yang sama, which is rho h. Ah, uh, tapi sebabkan dia dah bawa barometer tu pergi naik atas. So, ada height difference which is 0.76, kita minuskan dengan 0.30. So, mm -hmm. dapat uh, pressure in Pascal. 613.7, mm -hmm. 61371.36. Mm -hmm. So, nak cari height of mountain, uh, equalskan dengan 1.3, uh, mm -hmm. which is density of air, daripada dengan mm -hmm. 9.81, H. Mm -hmm. So, H dapat for 812.31 meter. Yes. So, 4812 meter. So, yeah. so, so tinggi lah 4 kilometer kan? Empat kilometer kan? Tinggi kan? Betul kan? Hmm, betul Empat kilometer. Empat ribu meter means empat kilometer. Betul kan? Satu kilometer is seribu meter kan? Ha so empat kilometer. So yang ini sebab dia nak tahu berapa ketinggian puncak gunung itu jadi dekat kalau you tengok eh gambar yang dilukis oleh Yasmin ni dekat bahagian bawah ialah 30 cm Hg. Dekat puncak ialah 76 cm Hg. Jadi perbezaan tekanan itu adalah kita tolakkan. So kita kena gunakan sebab unit pascal ya. So kita gunakan dalam unit meter. So 0.76 minus 0.30. So you akan dapat perbezaan tekanan itu. So perbezaan tekanan itu adalah disebabkan oleh ketinggian dia. Okay. Ha, jadi gunakan formula Rho GH, gantikan sahaja nilai. So H you dapat 4 One two Point three One meter Okay Dapat Semua orang Everybody Okay, okay. Boleh eh Sofia Boleh ada, Okay ada apa-apa nak tanya The rest of you Boleh eh You Boleh madam Okay oh, ya, so Settle boleh. untuk Question structure Okay, thank you very much. 5T, good job. Excellent job from 5T. Okay, now we move to uh, objective questions. Okay, so number one, group mana? Any volunteers? 5B. We have 20, 26. 26 objective questions. Akila. <coughs> okay, sampai question number four. <coughs> okay. Okay, so for number one, atmospheric pressure is defined as the force per unit area exerted against a surface by C, the weight of the air above that surface. Above the surface, weight of the, okay. Atmospheric pressure defined as the force per unit area exerted against a surface. Force per unit area exerted against a surface by weight kan? Mass kita tak pakai so A, B kita buang. C and D. Weight of the air above the surface atau weight of the air below the surface. So surface akan menerima tekanan disebabkan oleh weight yang berada di atas dia, betul? Betul. Ah, so the answer is C. Is it correct? Betul. Okay, so number one is cat. Okay, next. Number two, why is atmospheric pressure decreasing at higher altitudes? Uh, the answer is D, the density of air is decreasing. Okay, betul. Density of air is decreasing. Okay, correct. Next. Number three, uh, the atmospheric pressure on the surface of the earth is approximately one times ten power of five pascal. However, we do not feel it because D, the, the air pressure in our body is equal to the atmospheric pressure. Yes. Okay, tekanan dalam badan kita adalah menyamai tekanan atmosfera di luar. Eh, Allah itu maha kaya, dia buat sistem badan kita seadanya. Yang paling sesuai. So, secara automatik. Okay? So, itulah. Tekanan kita adalah tekanan atmosfera sekarang. Yang biasa. Tapi kalau kita dibawa ke bulan, macam mana kita nak survive? Kita kena pakai apa? Kalau kita dibawa ke bulan, ada kan orang dah bawa dah mel, apa, mendarat di bulan. Siapa manusia pertama yang mendarat di bulan? <GASK> krik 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 krik. Siapa? Dura. Yes, Neil Armstrong. Boleh tak kita dengan baju macam ni, dengan tudung macam ni mendarat di bulan? Tak boleh. Habis. Ha. Habis tu? Kena pakai suit. Kena pakai suit. Apa tujuan kita pakai suit itu? to maintain oh, to, to maintain to maintain maintain apa body pressure body pressure kita supaya maintain sama dengan atmospheric pressure because manusia ini dijadikan dicipta oleh Allah kena ikut sesuai yang paling sesuai adalah tekanan atmosfera di mana di bumi di bumi So di bumi saja yang kita punya yang Allah ciptakan kita ni sesuainya hidup kita ni di bumi. Jadi kalau kita nak explore kepada tempat lain kita kena kesesuaikan tekanan badan kita supaya dia maintain tekanan atmosfera tu. That's why suit itu didesign untuk maintain our body uh, pressure menyamai tekanan atmosfera di bumi. Uh, supaya kita tak mengalami komplikasi-komplikasi yang disebabkan oleh perbezaan tekanan tu. Okay. Baik. Next. So jawapannya adalah D ya. Okay. Very good. Next. Number four. Which of the following diagram shows the correct height on the barometer to determine atmospheric pressure? Jawapannya B. Tak nampak eh. Sekejap eh. Sekejap, sekejap, sekejap. Okay. Which of the diagram shows the correct height of the barometer? Yes. Dia kira daripada permukaan Merkuri tersebut. Okay. Betul ya, betul. Hmm hmm. Okay, so the answer for number four is donkey. Eh, is boy, <laughs> boy. Sorry, boy. Okay, ada lagi? Number five. Okay, number five. Diagram shows a simple mercury barometer which of the this distance and measure to determine atmospheric pressure C. dia C. Okay. uh, which of this distance measure to the determine? Okay, so daripada permukaan uh, space of the mercury kepada bahagian atas lah eh. B tu ialah kawasan vacuum. Okay, jadi kita ukur ketinggian mercury level tu adalah from the surface of the mercury level, mercury on the bowl kepada uh, dalam yang paling tinggi of the tube. Okay, so the answer is C, betul? Okay, ada lagi? Itu saja. Number six, Number six diagram shows a long glass tube full of mercury is inverted vertically and dipped into mercury, which point A, B, C or D has a pressure equal to the atmospheric pressure B. Mm -hmm. e... Are you sure B? Ah, huh. are you sure B? B, B kalau... B, pada permukaan situ, siapa yang tekan dia? Kalau you kira daripada permukaan B, atas B tu siapa yang tekan dia? B. Hmm. Ha? Hmm. Ha. So jawapan dia sebenarnya adalah C. Pada kedudukan C itu, dia ditekan oleh tekanan berkuri yang menghempap dia, betul tak? Dekat point C tu, merkuri yang hempap dia, betul? Atas dia ada merkuri, betul tak? Yuhu. Betul. Okey, sekarang ni, berapa ketinggian merkuri yang menghempap C? Berapa ketinggian level merkuri yang menghempap permukaan C pada tekanan 7. atmosfera? 76. 76 cm, betul tak? 76 cm itu adalah disebabkan oleh siapa? Tekanan apa yang menyebabkan merkuri itu naik 76 cm? Atmospheric, atmospheric pressure. So ni tanya, point yang mana yang has a pressure equal to atmospheric pressure? Jadi? Point yang mana? C. C. Point C lah Faham tak? Point C sebab dia ukur Daripada C sampai ke B Is 76 cm Faham tak? So dekat C tu Dia dihempak oleh 76 cm Mercury yang disebabkan oleh tekanan Atmosfera Okay? Jadi point dia adalah pada Point C Tekanannya tu adalah pada Point C yang menyamai tekanan Atmosfera Okay, number six ialah C. Number seven. Diagram shows a YouTube filled with mercury is inverted and submerged in a container containing mercury. What happens when the rubber stopper is removed? Uh, the mercury in both feet of the YouTube will drop to about 38 cm above the mercury surface inside the dish. Number seven, you jawab D. Okey, saya kurang faham dengan soalan ini. Dia kata youtube filled with mercury is inverted and submerged in a container containing mercury. Okey, kemudian what happened to the rubber stopper when it is removed? Tekanan atmosfera yang diberi adalah 76 cm. Sekarang ni kalau you tengok youtube itu daripada permukaan merkuri level dalam bowl tu dia tinggi berapa? 100 cm kan? Uh -oh. Jadi bila kita buka rubber stopper level merkuri tu turun tak sepatutnya? Turun Sepatutnya turun. dia turun dan dia berhenti pada ketinggian berapa? Is it masih 100 cm? Dia akan turun menjadi berapa level dia? Daripada 100 cm dia akan jadi berapa cm? 76. Yes, yeah, 76 cm. So which is the the answer? C. C, mercury in both feet of the tube will drop to a level of 76 cm from the surface of the mercury in the dish. Faham tak? Kalau jawapan mercury in both feet of the youtube will drop to about 38 cm maknanya level dia akan naik hanya 38 cm saja sedangkan mekuri pada tekanan atmosfera dia akan naik berapa cm 76 76 cm jadi jawapan sebenarnya adalah C bukan D Siapa yang jawab ni Alia Hai. Oh, Sofia, kenapa Raya. you jawab donkey Sofia? Cuba ah uh, cuba saya baca dia kata ada fit tu so saya ingatkan 11.8 11.8 so tu kan betul. Ah, okey. So sebenarnya daripada 100 cm tu you tengok eh 100 cm tu diukur daripada space of the mercury kan? Naik setinggi 100 cm. Jadi bila kita buka stopper pada tekanan atmosfera, apa tujuan rubber stopper tu sebenarnya? Nak stop. Ah, ha, Nak stop Mercury dalam YouTube daripada flow out, betul tak? Betul. Okay. Jadi bila you buka stopper tu, jadi tak ada yang menghalang untuk Mercury, uh, Mercury tu keluar, betul? Dan pada tekanan atmosfera, Mercury memang akan naik 76 cm. Jadi bila you letakkan dia pada tekanan atmosfera, maka dalam YouTube tadi tu Mercury akan flow out dan dia akan stop pada 76 cm. Faham? Faham. Okay. Ha. Okay. So the answer is C. Okay. Next question. Group mana? Ah, uh, saya lagi madam. Okay. Number 8. Diagram shows a mercury barometer. What happened to the height if Then height of H if the glass tube is tilted with a small angle. A remain unchanged. Yes, remain unchanged. Sebab tekanan atmosfera tidak dipengaruhi oleh tilted. Dia tidak dipengaruhi oleh bentuk bekas. Okay, dia sengit ke, dia baring ke, ketinggian dia tetap 76 cm. Okay, good. Number 8, apple. Number 9, Number 9, the height of the mercury column in a barometer will be decreased when the glass tube is lifted up from the container. Explain please. The height of mercury column in barometer decrease. Height of mercury column ini mewakili siapa? Dia ukur apa height of mercury column ni? Atmospheric pressure. Huh? Atmospheric pressure betul. Ha. Uh, so please. kalau atmospheric pressure, height of mercury ni akan naik setinggi 26. 76. Betul Hazika? 76 cm, betul? Betul. Sekarang dia tanya. Nilai dia berkurang. Maknanya tekanan atmosfera dia bertambah ke berkurang? Bila height mercury ni decrease. Yuhu. Atmospheric pressure decrease. Decrease. Waktu bila atmospheric pressure akan decrease? Dekat mountain. Ah, ha. Jadi sekarang ni dia tanya high mercury in barometer will decrease when? Bila A. The glass tube lowered further into the container. Bila kita letakkan katalah panjang glass tube tadi tu 100. Betul tak? So sepatutnya dia akan naik mercury tu 76 cm. Betul. So kalau saya tolak dia sampai 80 cm saja panjang glass tube tu 76 cm tu tetap sama ke tak Sama sama. Tetap sama. Jadi A bukan jawapannya. B, the glass tube is lifted up from the container. So kalau panjang glass tube tadi ialah 100 uh, cm pada permukaan saya tarik dia naik jadi 150 cm. Adakah 76 cm tadi tu akan berkurang? Tak. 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 Jadi adakah jawapan dia ialah B? Tak. Tak. C. Atmospheric pressure decreases. Ha. Berkurang tak? Mercury column tu bila atmospheric pressure Berkurang. decrease? Berkuranglah Berkurang. lah sebab height of mercury column adalah disebabkan oleh atmospheric pressure. Okay, D. The glass tube is tilted. Dibengkokkan. Tadi baru je soalan nombor tujuh tadi tu, tilted. So, ada tak perubahan? No. Tak ada. Jadi jawapan dia apa, Sofia? C. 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 Number nine. Jawapan dia ialah C. Faham tak ni, Fabi? Benda ah. ni senang je pun. Tak payah nak pening-pening lalat, nak pening-pening Langau lah semua. Benda senang je pun. Okay? Merkuri kolam tu adalah disebabkan oleh tekanan atmosfera. Kenapa dia berkurang? Sebab tekanan atmosfera berkurang lah. Okay? Baik. Next question. Number 10. Number 10. Ya, yeah, Azika. Diagram shows a mercury barometer which change increases the height of the mercury. B, place the barometer below sea level. Number 10. Okay. Uh, which change increase the height of the mercury level. So, dia nak H tu bertambah. Okay, place the barometer at the seaside. Bertambah tak? Maintain. Oh. 76 cm juga place the barometer below the sea level. Maknanya masuk ke dalam air. Tekanannya makin berkurang ke bertambah? Bertambah. Bertambah. Sebab tekanan air campur dengan tekanan atmosfera. Jadi H dia akan bertambah. Okay, place the barometer on the moon. Tekanan atmosfera dekat bulan adalah rendah atau sama atau tinggi daripada tekanan atmosfera bumi? Rendah. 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 Jadi H ni akan tu? Turun. okey Okay. So C bukan jawapannya. D place the barometer on the top of the mountain. Sama case dengan bulan tak? Sama. Sama. So dia akan turun. Jadi jawapan dia adalah boy. Dapat semua? Dapat. Okay. Boy. Next question. Number 11. Which of the following fashion has the highest atmospheric The answer is B. In a deep underground mine. Yes, underground. Underground maknanya di bawah sea level, betul? Dia berada di bawah la aras laut. Jadi tekanannya adalah tinggi. Okay? Pernah tengok lombong bawah tanah tak? saya tengok cerita-cerita yang pasal lombong arang batu dekat bawah tanah sampai sekarang pun ada kes di mana lombong tu runtuh kan ada kan biasa macam negara China semua tu lombong arang batu arang batu tu nak guna untuk apa kenapa dia nak melombong arang batu tu Girls, come on arang batu tu nak guna untuk apa sebab apa malaysia perlu tak arang batu petroleum eh perlu untuk apa? Untuk apa? Apakah Aida? Eh, apakah uh, Aida? I can hear your voice. Very good. Apakah Aida? Uh, yes. Um, untuk untuk pakar dekat tempat uh, generasi elektrik. Um, yes! Very uh, good. Betul. Sebab negara kita power plant stesen jana kuasa elektrik kita menggunakan arang batu sebagai bahan bakar untuk memanaskan air yang ditukarkan kepada steam untuk putarkan turbine. Tahu penjana kuasa elektrik kat negara kita kita ada guna sistem hidrolik. Kita ada guna apa lagi? Hidrolik, apa yang kita pakai? Eh hidrolik kan? Ah jana kuasa elektrik menggunakan hidro kan? Lepas tu yang kat power plant macam Tanjung Tanjung Bin. Tanjung Bin dipakai arang batu. So arang batu tu diperlukan. Sebab itu masih ada lagi banyak lombong-lombong arang batu di seluruh dunia. Sebab dia nak hasilkan arang batu untuk dieksport ke negara-negara eh, diimport kepada negara-negara yang memerlukan. Sebab Malaysia mana ada? Malaysia ada lo lombong arang batu ke? Tak ada. Tak ada. Tak. Lombong apa yang Malaysia ada? Bijet timah. Okay, once upon a time, lombong biji timah. Sekarang ni the last and only lombong biji timah telah ditutup. Uh, dah tak ada dah biji timah dekat negara kita. So what else? Lombong apa lagi yang ada? Siapa orang Pahang? Ada Teman. orang Kuala Lipis tak? Ada orang Kuala Lipis Pahang tak dekat sini? Tak ada? Orang Pahang? Orang Pahang? Orang Pahang? Afika Aida orang mana? Uh, orang Selangor. Orang Selangor. Siapa orang Pahang? Tak ada orang Pahang eh? 5T, 5B ni tak ada orang Pahang eh? Okay, Pahang ada lombok emas. Okay. Uh, so Malaysia ada emas sebenarnya yang sangat banyak. Okay. So uh, lombok emas, uh, saya pernah kerja dekat lombok emas eh. Dekat Kuala Lipis. Uh, Penjom gold mine. Uh, so sekarang pun masih ada lagi. Uh, so company tu uh, company daripada luar negara punya. Okay, dia ambil emas daripada negara kita. Dia bawa ke luar negara. Okay, uh, so in a deep uh, underground mine ni, uh, high pressure eh. Okay, baik. Question number 12. Uh, diagram shows a mercury barometer has vacuum space of length L. Which of the following statements is true of atmospheric pressure and length L when the glass tube is pushed like to the container? Jawapan dia B atmospheric pressure unchanged Length L decrease. Okay so statement True of atmospheric pressure and length When the glass tube is pushed slightly into The container maknanya dia tekan uh, Container apa Dia tekan glass tube tu masuk ke dalam Okay atmospheric pressure Berubah ke tak Atmospheric pressure Berubah ke tidak ketinggian glass uh, Atmospheric pressure mercury tu Ketinggian dia 76 cm kan Kalau kita tekan uh, Uh, glass tu masuk ke dalam kontena, Ada perubahan ke dari segi 76 cm tu? Mereka. Tidak Tidak berubah okay. Unchanged Length L Length L Kalau kita tolak dia masuk ke dalam okey. contoh Panjang keseluruhan tube yang dari permukaan tu 100 cm Boleh tak faham? Daripada permukaan mercury dish tu Panjang glass tube tu ialah 100 cm Okay. Merkuri yang naik 76 cm. Jadi berapa baki L? 100 tolak 76. Berapa baki L? 24. 24 cm. 24 cm kan? Sekarang ni saya tolak dia masuk dalam. Jadi 7, uh, jadi 80 cm. Jadi 80 cm sahaja permukaan yang daripada permukaan uh, mercury dish tu. Sampai ke atas hanya tu, 80 cm. So, Mercury level tetap 76, jadi baki L berapa? Empat. Empat. Berubah kan? Berubah. Daripada 24 tadi dia jadi 4 kan? Betul? So, jadi dia? jawapannya? 5. Decrease ke increase ke unchanged? Decrease. <laughs> decrease. So number 12, the answer is boy. Correct. Okay, next number 13. 13 normally mercury is used in a barometer because it is has a higher a density yes density number 13 a good lagi number, number 14. 14 number 14 which of the following is not the unit of the atmospheric pressure the answer is c kilonewton yes very good number 15 The density of mercury is 1.4 times 10 to the power of 4 And the atmospheric pressure is 75 cmHg What is the atmospheric, the units PA so Dalam unit, unit pascal bukan unit PA unit pascal Unit pascal okay. So Guna P equals to rho gh H dia tukar kepada meter so dapat okay. 0.75 Lepas okay. tu masukkan dalam uh, dia punya formula Okay. So dapat 1.05 times 10 to the power of 5 A Pascal Okay very good 15 Apple Number 16 16 Diagram shows a mercury barometer What is the pressure at point X mm. uh, Saya buat uh, 75 uh, atmospheric, uh, atmospheric pressure yang dia bagi Tambah dengan mm -mm. 10 mm -mm. uh, Okay Okay Tengok sini X itu ditekan oleh siapa yang pertama tekanan atmosfera yang pada 75 cm betul itu yang satu itu yang pertama Betul tak? Betul. betul. Okey tapi dia X tu dia berada dekat dalam dish tu. So dia juga ditekan oleh merkuri pada ketinggian berapa? 10 cm kan? Ada dua merkuri yang tekan dia. Satu merkuri yang 75 cm daripada permukaan dan satu lagi merkuri 10 cm yang masuk ke dalam. Faham tak? Faham. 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 jadi X itu sebenarnya ditekan oleh 75 plus 10. Okay, so you dapat 85 cm Hg which is donkey. Okay, kenapa awak bulatkan 75 cm ni? Akilah. Salah kira ke? Um, tak tahu. Tak sebab first place saya terlupa dia kena tekan dengan um, water pressure juga. Uh, bukan water pressure. Mercury. 10 cm. Okey <laughs> kalau yang 75 tu X tu sepatutnya dekat mana? Kalau jawapan dia 75. X tu dekat mana sepatutnya? Dekat tengah-tengah. X tu sepatutnya betul-betul Di atas surface Surface of the dish Betul? Eh? Betul, ah, betul Dalam tube Dalam tube Glass tube Tapi betul-betul Di atas Level Mercury dish tu Yang macam soalan nombor berapa tadi Yang kita bincang tu Kan? Yang level C tadi juga. Soalan nombor apa tadi Tak ingat ah, Kedudukan dia Okay, so X jawapan dia ialah donkey ya. 85 cm Hg, nombor 16. Alright, nombor 17. Seventeen. 17, diagram shows a simple mercury barometer. The height of the vertical column of mercury is HCM. What is the pressure on V? B uh, v, HCM, HT. Ah, ha, ni pun sama ni. HCM, HG tu sepatutnya berada di mana kedudukan dia? V tu. Ha. Ni tak faham ni. Siapa yang jawab ni tadi? Siapa yang bercakap ni tadi? Mari Ah, ha, Filza. Filza, "V" itu sekarang, siapa yang tekan dia? Siapa yang dekat atas dia? Kan saya kata, tekanan ni disebabkan oleh berat benda yang menekan kita dekat atas. Kalau you letak buku kat kepala you, kan? Buku tu dekat kepala you buku tu yang menekan you. Betul tak? Tapi kalau you pijak lantai. You pijak lantai. Lantai tu akan mengalami tekanan yang disebabkan oleh siapa? Kalau you pijak lantai. Berat badan. Berat badan kita sebab kita pijak dia. So kalau buku kita letak atas kepala kita, buku tu yang kena tekanan ke atas kepala kita. So sekarang ni kedudukan V, V tu dekat atas, dekat atas tu. So, siapa yang tekan B tu sebenarnya? Siapa vacuum. yang tekan dia? Ah, Vacuum ada tekanan ke? Tak ada. Tak ada. So, sepatutnya? Lama zero. Lama zero. Kalau you jawab H, Filza, kalau you jawab H, sepatutnya V tu berada di mana? Filza? Ya, teacher. Ya. Yeah. Ya. Kalau yang jawab jawapan 17 itu sebagai B iaitu H cm Hg sepatutnya V tu berada di mana? Anyone can help Filza? Dekat surface mercury. Yes. yes, Amira. Dia berada at surface of the mercury dish. Tengok balik soalan nombor 16 tu. Ah, ha dia dekat atas surface tu. X tu tu dekat dasar sebab tu kita tambah 75 campur 10, 10 betul tak? Tapi yang dekat soalan 17 tu dia cakap dekat H saja. Jadi dekat betul-betul dekat level at mercury dish tu lah sebab dia dihampak oleh H. So dekat situ lah V tu. Boleh tak conteng sikit kat situ? Uh, Siti Nur Akilah. Okay sepatutnya dekat mana V tu? Kalau dikatakan jawapan tu H lah. Bukan dekat situ. Surface of the dish mana? Surface of the mercury dish mana? Akila pun tak faham juga. Aduh. Mana kalau letak? Ah, bukan. Aduh. Dekat mana? Mana level mercury dalam dish? Mana level merkuri dalam dish? Situ kan? So sekarang dekat dalam glass tube tu. Dalam glass tube tu. Mana level merkuri of the dish? Dalam glass tube. Dalam glass tube. Itu bowl. Glass tube. Ah ha, situ kan? Dekat bahagian bawah lah. Ya Allah. Level merkuri dia. Bawah, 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 bawah. Dekat mercury level. Mercury level dekat dish. Kau faham ke tak Akilah? Saya cakap si Filza ni dia kata tekanan yang yang V tu disebabkan oleh tekanan H. Jadi kedudukan V tu sepatutnya berada di mana? Level V tu sepatutnya berada di mana? Dekat dalam glass tube tapi level dia sama dengan mercury dish. Akila, betul kan? Yang warna biru ni kau padam balik semua. Tulis V. V. Dekat mana V tu? Dalam glass tube. Dalam glass tube. Glass tube tu kau tahu tak yang mana? Yang mercury naik H tu. Dah hilang dah. Uh, live meeting pula dah. Uh, Sofia. Sofia Natalia. Okay. Kenapa si si Akila tu live meeting? tak sure Tisha. Mungkin tiba-tiba tu -tiba keluar kot. Okay ada ada alternatif lain? Cepat sikit 12.30 ni. You ada soalan tak? Atau Hazika ada soalan tak? Soalan gambar soalan? Ada minum. Ah. Okay labelkan kan Hazika dekat bahagian mana? Cepat sikit cepat sikit. Apa yang payah sangat tak? Bendanya senang je pun. Yang lain ni faham ke tak ni? Kedudukan V tu dekat mana? Faham. Ah. ah. Susah sangat ke nak faham? tekanan tu disebabkan oleh siapa yang empat kau? Mana Azika? Saya nampak tu. Kurang. Okey, ah ha, labelkan Azika. Dah label. Okey, kau freeze sikit gambar tu, kau kau snapshot lepas tu share. Okey, Level V, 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 V. Saya nak V. Point tu ialah V. Point tu ialah V Ha. Kalau V dekat situ Barulah boleh kita jawab H tu Disebabkan oleh H Sekarang V tu dia letak dekat atas So siapa yang empat dia? Vacuum kan? So vacuum mana ada tekanan So jawapannya under zero Sepatutnya Sorry eh 5T 5B kan perlukan uh, uh, Apa? Bantuan lebih sikit Amboi, airport pula. Canggih sangatlah ni. Okey. Mana Hazika? Subhanallah. Okey cepat sikit Azika. Okey ni uh, V labelkan V V V V V dia dekat mana V? You pilih satu titik labelkan dia sebagai V. Tu you dah buat kan betul lah tu. Okey level V. V dekat dekat betul-betul permukaan bawah yang you label you garis tu. Bahagian bawah sekali. Tempat yang you gariskan biru tu. Ah ha, dekat dalam. Dalam tube. Yes. Ha, dekat situ. Kalau dekat situ lah V-nya, barulah betul jawapan dia H sentimeter. Jawapan dia B. Faham tak Filza? Eh, hilang dah V kau tadi. Faham saja. Ha. Dekat situ, dekat V yang tadi Filza, uh, C si Hazika lukis. Okay. Kenapa hilang Hazika? Ha, dekat situ. Nampak tak tu Filza? Nampak. Dekat situ. Sebab V itu dihempap oleh H ditekan oleh h faham tak filza kau kena tengok siapa yang terhempap dia siapa yang tekan dia ha, kalau v tu dekat situ betullah v tu dihempap oleh makuri pada ketinggian 76 cm tu sekarang tu v tu adalah berada di atas so siapa yang hempap dia vacuum bila vacuum tak ada tekanan so jawapan dia 0 lah Okey, kalau dia kata uh, dalam kawasan a uh, V yang ke atas tu dia bagi gas. Kan? Dia tak sebenarnya vacuum dia bagi gas. Apa kita nak cakap? Apa kita nak cakap? Ada tekanan tak? Ada Tolong oh, tolonglah menyahut. Ada tekanan tak? Ada. Ada kan? Ha, uh, so dia dah jadi benda lain pula. Kita tak boleh jawab jawab 0. Okay? Clear? Clear. Clear. Hmm. Yeah. Okay, baik. Alright, thank you Azika. So Akila ni mana? Boleh lagi tak buat presentation ni? Soalan nombor 18. Ke grup lain? Grup lain lah senang. Ah, okay, boleh Akila. Eh. Aish. Uh, Okay. Next question. Number 18. 18. Diagram shows a simple barometer. The atmospheric pressure is 17, 76 cm Hg. What is the pressure of air trap? Okay. Uh, hmm. Jawapannya, apple. Uh, okay, kenapa? Okay, explain. Uh, saya tu, uh, dia dah bagi pressure dengan tinggi H2 16, 60 cm. So nak cari air trap tu saya minuskan, tolakkan dia. Okay sekarang ni bila dia ada air trap, ada tekanan tak yang menekan mercury tu daripada naik ke atas? Ada. Ada kan? Kalau dia air trap itu saya tukarkan dia kepada vacuum filzah, berapa cm mercury tu boleh naik? Kalau air trap tu saya tukar dia kepada vacuum. Tilza, berapa sentimeter yeah. merkuri tu boleh naik? So, yang lain? Yes. Betul tak? Kalau dalam tu vacuum dia akan naik 76 cm. Betul tak? Betul, betul tak betul. yang lain? Betul. Betul kan? Betul. Sebab tak ada apa-apa yang menekan merkuri tu untuk elakkan dia naik 76. So dia dia boleh naik dengan senang 76 cm sebab tak ada tekanan dekat atas kepala dia. Sekarang ni dia ganti vacuum tu dengan air trap. Udara. Udara ada tak weight? Ada. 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 Bila dia ada weight, dia akan menekan mercury tu daripada naik menjadi 76. So sekarang dia cuma boleh naik jadi berapa? 60. 60 cm saja. Kenapa tak boleh naik 76? Sebab ada air trap punya pressure. Yes. Yes. Sebab ada air trap punya pressure. So dia tak boleh nak naik 60, uh, 76. Jadi berapa yang hilang? 16. 16 cm Hg. Disebabkan oleh apa dia hilang? Yang sebab air trap tu. Hmm. Tekanan daripada air, air trap. trap. Jadi soalan tanya what is the pressure of air trap? Jawapannya? 16 cm Yes. Dapat. Nuf. Dapat Nuf. Dapat main dem. Okay. Alright eh. Ada soalan? Boleh eh. Clear. Alright. Question number 19. Um, diagram shows a simple mercury barometer. The vacuum space in the tube is filled with gas X of pressure 20 cm HG. What is the height of H? So dia bagi the atmospheric pressure equals to 75 cm Hg. So kita tahu yang vacuum ni is 20 cm. So just kita nak cari H dia 75 minus 20 kita dapat 55 cm. Okay betul? Sebab pada tekanan atmosfera sepatutnya dia naik 76 cm eh 75 eh dia bagi dalam tu 75. Kalau dia kata 76, 76 lah. Sekarang dia bagi 75. Tapi Dekat dalam tu ada gas. So gas tu setinggi tu 20 cm. Jadi uh, dia dah menyebabkan uh, merkuri tu tak boleh naik. Uh, kepada 75 because ada tekanan 20 cm Hg tu. Jadi 75 minus 20. Sama kes macam soalan nombor 18 ya. So merkuri tu akan naik setinggi 55 cm which is boy. Okay nombor 19 boy. Betul. Lagi? Okay, so for number 20, the reading of a mercury barometer is 75 cm Hg. What is the minimum length of the glass tube to be used when the mercury is replaced by a liquid of density, 3 over 5 density of the mercury? So, saya guna rho GH equals to rho GH. Then, kita masukkan 75 Hg. And kita masukkan 3 over 5, dia punya density tu. Then, kita selesaikan. Dia akan dapat H dia equals to 125 cm. Okay. Betul? Sebab dia kata uh, reading of the mercury barometer is 75 cm G. Minimum length of the glass tube should be used when mercury is replaced by a liquid of density 3 over 5 density of the mercury. Jadi 3 per 5 daripada density of mercury tu ialah 3 over 5 times 75. Okay, darabkan dengan G. Darabkan dengan G 9.81 Darabkan dengan H yang you tak tahu Samakan dia dengan 75 Okay so that you dapat 1 to 5 cm Okay dapat? Dapat tak? Number 20 Baik Okay baik Number 21 21 uh, at what depth underwater is the pressure equal to three times the atmospheric pressure. So dia bagi atmospheric pressure dia 10.2 meter H2O. So kita cari uh, pressure equal to three times atmospheric pressure dia 10.2 so dapat 30.6 meter. Uh, jawapan dia ialah 20.4. Okay, at what depth underwater is the pressure equal to 3 times atmospheric pressure? So, atmospheric pressure ialah 10 meter air. Okay, kalau 3 kali 10 meter air is 30.6. Uh, sekejap eh. Jawapan dia, dia bagi C eh. 20.4. Ada tak sesiapa yang dah dapat? 5T? Uh, 5T? Ada tak yang dapat jawapan C? 20.4 ni kalau kita tolakkan dengan 30.6 dapat berapa? Mana pula kalkulator saya? Tolong tolakkan. 30.6 tu tolak dengan 10.2. Ah, uh -huh. dapat berapa? Dapat 20.4. Ah. Uh. Okay. Boleh tak uh, conteng sikit dekat sini Akilah? Okay, lukiskan permukaan air. Okey, dekat permukaan air tu, dia ditekat oleh PATM. Okey, lukiskan anak panah pada space of water. Okey, tulis situ PATM sama dengan Sama dengan sepuluh point berapa meter air tadi? Sepuluh dua. Okey, tu permukaan dia kan. Okey, kemudian Okey, dekat bahagian dalam air soalan tu dia kata tiga kali eh. Three times atmospheric pressure. Okey. Okey, tiga kali. Itu dah dah pertama. PATM, betul? So, lukiskan yang kedalaman air. Okey, buat satu titik dalam air. Mana-mana titik di dalam air letak satu titik di dalam air Okey levelkan surface sampai ke titik itu Okey situ itu ialah dia punya h kan Levelkan dia sebagai h Okey baik sekarang ni tulis dekat situ P total sama dengan P atm tambah rho gh. Ah uh, sorry sorry. P total plus tu P total sama dengan P atm tambah P water. P atm tambah P water. Okay. So P total tu sama dengan 3 kali 10 kan. So 30.6. Tulis situ P total tu 30.6. P total tu tulis 30.6. Bawah dia. Akilah. Akilah. Nyaut Akilah. So 30.6 sama dengan PATM, PATM 10.2 tambahlah dengan P water Jadi 30.6 tolaklah dengan 10.2 dapatlah P water, faham ke? Faham ke? Faham madam ha. Akila tak boleh ke komplitkan ni? Apa dia hang madam Apa dia? Apa dia tiba-tiba hang tak boleh oh. nak hang. Okay, so tolong yang lain tolong tambah ya. P total tu nilai dia ialah 30.6 sama dengan P ATM tu tadi ialah 10.2 betul? Tambah P water. Jadi kita nak cari P water kan? Jadi 30.6 tolak 10.2. Okay? So dapatlah 20.4 meter as a P water. Okay, clear? So jawapan dia adalah C cat. Ada soalan tak? Ada soalan tak? Alia Sabrina? Boleh eh? Okay, next question. Number 20, 20 berapa? 22. 22. Ah, 22. Boleh ke Akila? Nombor 22. Yang lain ni macam mana ni? Okey ke tak atmosphere pressure ni? Hmm? Tutorial setakat okay. ni boleh buat? Boleh faham okay. ke? Ya, boleh. Hmm. Mana si Akila ni? Tak apa cikgu saya present. Ah okay thank you very much Mia. Thank you very much. So All 22. Right. Mm -hmm. Uh, which instrument is used to measure atmospheric pressure? Jawapan dia B, barometer. Barometer, ya yeah, betul Instrument used to measure atmospheric pressure Itu eh? soalan senang je, okay Number 23 Question 23 A mountain climber experiences a nosebleed Due to a decrease in the atmospheric pressure Okay, kenapa agaknya? Kenapa darah tu keluar daripada hidung? Tekanan uh. dalam badan kita? Bila kita Lagi panjat tinggi. gunung Yes Lebih tinggi Yes Tekanan dalam badan kita adalah lebih tinggi Berbanding tekanan di luar Betul tak? So different pressure or Occurs okay. Betul So force terhasil betul? Force okay. tu datang daripada mana? Daripada Tekanan tinggi Ke kawasan Tekanan Tekanan rendah Jadi darah akan mengalir Daripada badan kita Keluar Faham? Uh, so that's why hidung kita berdarah. Okay? Sebab perubahan tekanan. Ini sama juga dengan yang tadi tu. Yang kita menyelam tiba-tiba dengan begitu pantas kita terus naik ke permukaan. Uh, so pun sama juga. Okay? Daripada tekanan tinggi pergi ke tekanan dah. So kita telinga kita boleh berdarah, hidung kita boleh berdarah, otak boleh berdarah juga. Okay? Faham eh? Alright, number 24. Untuk question 24. Which of the following effects is due to atmospheric pressure except C. In deep sea, the air spaces in a diverse ears, mass and lungs become like vacuum. Um, tengok betul-betul. Following effect is due to atmospheric pressure. Kesan di bawah adalah disebabkan oleh tekanan atmosfera. Kecuali. Betul? Which of the following effect is due to atmospheric pressure? Kecuali. Okay. A. High mountain mountain climber have difficult of breathing. Itu betul? Betul. Kan? Betul. Higher altitude, the take off and landing distances of the aeroplane are decreased. So, ada man. kaitan tak dengan tekanan atmosfera tu? Distance of the landing tu? Tak ada. Tak ada. Sepatutnya yang itulah jawapan dia. Okay, C. In deep sea, dalam laut dalam, the air spaces in diver ears, mask and lung become like vacuum. Macam kita kena sedut dia keluar. Ha, betul ke tak? Betul lah. Sebab berbeza tekanan. Kan? So konten udara dalam telinga kita, dalam paru-paru dalam kita ni macam disedut keluar. Like a vacuum. Okay, D. Submarine is filled with air that has the same pressure as the atmospheric pressure at sea level when the submarine is in deep ocean. Ya. Yeah. Dalam submarine ada udara tak? Ada kan? So, submarine itu, orang yang berada dalam submarine itu, dia sama macam kapal terbang. Dia kena maintain dia punya pressure, sama macam atmospheric pressure. Supaya tidak berlaku over pressure ataupun depressure, decompress. Faham tak maksud dia? Supaya Sebab kita ni kan macam saya kata tadi, sistem dalam badan kita ni hanya suitable pada tekanan atmosfera. So kalau kita nak pergi buat explorer ke mana-mana, ke outer space ke ataupun jauh ke dalam dalam air ke, kita kena maintain kita punya pressure. Supaya kita tak mati. Kita tak cedera. Jadi pressure dalam submarine mesti samalah dengan atmospheric pressure. So D tu betul tak? Betul. Betul. So, which one is the the best answer? B. B. Boy. Jawabannya ialah boy. Okay. Faham? Faham. Okay. Faham. So settle semua tutorial untuk lesson 2 ini. Mm -hmm. Amos berit pasal dan settle. Okay. So ada apa-apa extra question yang nak ditanya? Thank you Mia. Ada apa-apa sure. nak tanya? Yes. Ah uh, kan untuk soalan teacher tadi, mm -hmm. kan dekat mountain kan dia punya boiling point kan lagi rendah. Yes. Tapi kenapa dekat mountain, dekat top of mountain tu dia lagi sejuk? Oh, lagi sejuk. Lagi sejuk tu berkaitan dengan formula pressure dengan temperature. Pressure law. Pressure Jadi law. Jadi tak ada kena mengena, teacher. Maksudnya apa? Dia tak ada kena mengena dengan boiling point. Boiling hmm. point Boiling point Kalau 100 degree celsius Dia akan jadi kurang Daripada 100 lah Sebab pressure rendah P over T kan P over T kan P oh eh sorry uh, Pressure law Apa formula dia P1 over T1 eh Kan P over T1 kan So P is directly proportional To the Eh sekejap Pressure law ke? Pressure dengan temperature Pressure law kan? P1 T1 sama dengan P2 T2 Tak ingat guess. ke? Ha ah, gas law Gas law Okay so bila pressure bertambah temperature berkurang Eh, Pressure bertambah Pressure berkurang temperature ber berkurang Directly proportional. Pressure and temperature is directly proportional. Okay. So kalau kita kaitkan dengan temperature dengan pressure pun boleh juga guna pressure law tu lah. P1 T1. P1 over T1. So pressure is directly proportional to the temperature. Okay. Boleh? Ada lagi soalan? Menjawab ke tak ni? Dioritshire. Ha, lagi? Jom. Uh, untuk untuk soalan 21 objektif tadi. Mhm. Mm kan kita cari yang pressure water tu akan dapat 20.4 meter mm -hmm. H2O. Mhm. Mm so dia punya kedalaman dia pun sama ke 20, 20. meter H2O tu dia punya pressure. kan? Dia bukan so, nak tanya H, dia nak tanya tekanan air kan? Dia nak tanya dia punya depth underwater. Sekejap eh, soalan 21 tadi soalan mana? Kejap, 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 kejap. Uh, Mana tadi? Soalan 21 tu yang tadi yang tanya tiga kali tekanan atmosfera tu eh? Uh, ya yeah. Ya yeah. Sekejap eh hmm, Mana soalannya? Ya Allah tak jumpa pulak Jauh benar ni Sekejap eh Okay 20, 20 berapa? 21 eh? Ya, yeah, madam. Okay, at what depth underwater is is the pressure equal to three times AA? Uh, uh Okay, sebab dua puluh point dua meter. Sebab tekanan na uh, tekanan tekanan air Contoh macam tekanan atmosfera kan. Tekanan atmosfera tu kalau kita gunakan tekanan air, gunakan air instead of merkuri, kalau merkuri pada tekanan atmosfera dia naik 76 cm. Kalau menggunakan air dia akan naik setinggi 10 meter air ataupun 10.2 meter air. Okey, jadi kedalaman dia kalau dia kata uh, dua kali atmospheric pressure maknanya kita anggap dia sebagai uh, kedalaman dia 10.2 meter air itulah. Faham tak? Oh, so, kiri okay. ni dia macam yang Mewakili macam kedalaman yang... Oh, Okay, okay. Thank you madam hmm, okay, eh? Baik, ada lagi soalan? Okay, boleh ya So, untuk test esok Tolong ulang kaji ya, chapter form 4 Yang kita dah belajar Dan juga chapter form 5 yang kita dah belajar So, besok 40 soalan Dalam masa 1 jam 15 minit jawab di Google Form macam biasa. Soalan kita akan edarkan macam-macam uh, macam, macam, macam test biasa yang hari tu kita buat. Boleh? Boleh. Boleh. Okay. Boleh. Alright. Okay. So cukup eh. So next class kita akan sambung dengan uh, atmospheric pressure lepas tu apa? Lepas atmospheric pressure pascal eh? Yes. Okay. Eh gas bukan pressure. gas pressure. gas pressure gas pressure tinggal satu lagi lah gas pressure. Okay so itu saja untuk hari ini. Afikaida Aida ada ke tidak tu? Ada cikgu. Uh, -uh. boleh bacakan doa uh, penutup sebelum kita dismiss. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallah. Uh, Subhanakallah. Uh, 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 Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa asyhadu an la Okay, afika boleh tak you okay. onkan kamera? Saya nak tengok sangat muka awak. Lama sangat tak nampak. Kerja okay, cikgu so Sarung je lah tudung tu Semua perempuan pun kat sini Tapi tak apa nanti saya masukkan kat YouTube Nanti nampak pula Ha ah, pakai proper sikit Dah lama kawan-kawan yang lain pun rindu dekat awak ni Jom kita sama-sama say hi dekat Afiqah Aida Tunggu dia on camera dulu Afika. Eh dia datang ke tak tu? Ke dia lari terus? Ha ada cikgu Okay Come on Ha girls rindu tak kat Afiqah ni? Hello. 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 Semua rindu. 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 Rindu.